TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sukses SPM 2021 Pecutan. Apa khabar kepada semua? Saya yakin mungkin ada di antara kita ni yang sekarang ni sedang bertenang sambil tengok Didik TV, sambil minum air, ada yang sambil makan kacang dan mungkin ada juga yang sedang bertendang. Mana pula pensel aku ni? Mana pula buku nota ni? Apa pun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi menonton sukses SPM 2021 pecutan. Bersama dengan saya Lokman Hakim dan hari ini kita nak fokuskan untuk menjawab soalan pendidikan syariah Islam ya bersama dengan ustazah memang terbaik ustazah ni iaitu ustazah Ramah. Kenal tak? Ha? tak kenal. Okey tak apa. Yang tak kenal jom kita lihat profil ustazah ini. Okey, bersama dengan kita hari ini, Ustazah Siti Rahmah binti Syahbudin. Jemput masuk, Ustazah. Itu dia, Ustazah, kita. Tak kasih, pernah Hakim. lekang dengan senyuman. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam, Hakim. Apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Hakim, apa khabar? Makin sihat, Ustazah. Alhamdulillah. Okay, Macam lama. lain je makin tu. Okay. Lama kita tak bertemu, Ustazah. eh? Ya, lama. Betul. Terima kasih kepada Ustazah Siti Rahmah yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey, Ustazah. Uh, untuk permulaan ni pendidikan yeah. syariah islamian ni dia ada berapa kertas استاذah Uh, untuk Perikan syariah Islamia SPM ini, uh, Hakim ada satu kertas saja. Hakim. Satu saja? Uh, satu okay. je Hakim. Jadi, di sinilah segala-galanya untuk masa depan uh, uh, calon SPM kita. Okey. Ya. Dan ada berapa bahagian untuk kertas tersebut? Uh, untuk Perikan syariah Islamia, kita ada tiga bahagian. Hmm. Hari ini, kita akan kupas habis-habisnya, insyaAllah. Okey, baik. Jadi, kita tak sabar dah untuk bersama dengan Ustazah. Saya serahkan kelas ini kepada Ustazah. Okay, terima Silakan. kasih, Hakim. Sama-sama, Ustazah. Saya pergi, Hakim. Ya. Silakan, okay. Ustazah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالكم جميعا؟ calon-calon SPM di luar sana asa antakunu fi sihhatin wa afiyatin wal musta'iddin lil imtihan al maqbul insyaallah amin amin ya rabbal alamin jadi pada hari ini calon-calon ha, uh, SPM semua bersama-sama uh, Ustazah Siti Rahmah binti Syahuddin atau nama singkatan Ustazah Usrah. Ustazah nak bawa calon-calon SPM di luar sana uh, bersama hakim juga ya. ni. Uh, Ustazah nak bawa kita mecut-mecut ni. <laughs> ha, ya, nak pecut apa? Pecut Pendidikan Syariah Islamia ya. Kod Kertas 5228. Boleh Hakim? Boleh Ustazah. Boleh, Silakan. Ya. Okey. Uh, untuk uh, slot sukses SPM kali ini, Ustazah akan bawakan uh, empat perkara. Yang pertama sekali, Ustazah akan uh, bagi panduan bagaimana nak skor uh, bahagian A, uh, markah maksimum. Bagaimana nak skor bahagian B, bahagian C dan juga segmen yang keempat, bagaimana nak uh, skor soalan kebat PSI. Eh? Okey. Untuk uh, bahagian A. Ah, bahagian pertama ya uh -huh. Hakim, ah, dalam uh, kertas pendidikan syariah islamia ni, ustazah akan uh, bincangkan tentang format soalan SPM, bidang pembelajaran apa yang patut difokus. Yeah. Ah, dalam bahagian A, bentuk-bentuk soalan SPM bahagian A, apa dia soalan-soalan contoh untuk bahagian A dan apa dia tip dan persediaan yang calon-calon SPM perlu lakukan untuk skor bahagian soalan-soalan bahagian A. Okey, kita pergi kepada format soalan bahagian A. Jadi, calon-calon SPM di luar sana, untuk format soalan bahagian A, soalan dia jenis item yang akan ditanya adalah dalam bentuk objektif pelbagai bentuk. Ah, ya. dia bukan ABC tahu ya Hakim. Ah, oh. objektif pelbagai bentuk ni, ah, dia semuanya jawapannya kena tulis. Okey faham. Ah maaf. kena tulis jawapan nanti calon-calon SPM kena pindahkan. First tu orang akan tulis a uh, calon-calon SPM akan tulis di kertas uh, soalan dululah. Yeah. Uh, soalan dia akan tulis kat situlah jawapan dia. Kemudian pindahkan jawapan uh, awak semua murid-murid uh, semua di borang jawapan yang disediakan oleh lembaga peperiksaan ya. Jangan lupa Jangan lupa pindahkan dan ah, nanti kawin kan. Ah, borang jawapan tu dengan buku jawapan awak supaya bersatulah mereka untuk dapat markah penuh ya. Okey? Yeah, Okey, jadi bahagian A ni objektif pelbagai bentuk ni dia ada 20 soalan dan akan memberikan 20 markah. markah. Ya. Ah, jadi maksudnya apa tu Hakim? Maksudnya satu soalan satu markah. Satu markah. Jadi kena skor. 20 markah ya. ya. Jadi jawab semua soalan, uh -huh. tidak ada pilihan, ya. Ye ya, tak ada uh, ini uh, tak sukalah jawab ni ha, tak ada tak ada. Ha kena jawab semua sekali ya. Okey. Jadi bidang pembelajaran bahagian A ni Ah, jadi kita ada enam bidang. Di kajian dakwah ini ni calon calon dan hakim mm -hmm. dia ada enam bidang. Jadi macam semua je sangat memang semua. Memang, <laughs> semua. memang semuanya tak masuk. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan. <laughs> jadi semuanya masuk. Jadi jangan bersedihlah. Memang inilah dia rupanya ya. Ah, jadi kena bersedia. Okey. Jadi bentuk soalan bahagian A berdasarkan buku format Pendidikan Syariah Islamiah kod 5228 ada empat jenis ah ha, ya yang ada dalam buku format tu ya. ha, tapi berkemungkinan juga ada jenis-jenis yang lain ya wallahu alam bisawab mm -hmm. ha, tapi ini yang ada dalam buku format isi tempat kosong dengan pilihan jawapan gariskan jawapan yang betul dalam kurungan lengkapkan rajah atau pernyataan dan nyatakan betul atau salah bagi pernyataan yang diberikan jadi jangan risau jangan pening ustazah akan tunjukkan satu-satu uh, ya contohnya okey contoh soalan contohnya satu uh, yang pertama isi tempat kosong dengan pilihan jawapan arahan dia dia akan bagi isi tempat kosong... Soalan dengan pilihan jawapan di bawah dia akan bagilah pilihan jawapan dia bagi soalannya pada tet tet para ulama mewarisi ilmu daripada para sahabat dan fatwa-fatwa mereka satu markah jawapan contoh zaman tabiin ah pilih je ah hmm. jadi agak-agaklah hakim kalau tak tahulah yeah. boleh jawab tak boleh sebab boleh. tak ada jawapan Ah ha, boleh lah kan agak-agak. Okey, yeah. tapi ini tak apa lagi. Save lagi ada pilihan jawapan dengan ha. Hakim. Okey, kita pergi yang sini. Ah ha, gariskan jawapan di bawah. Macam main, main je kan. <laughs> ilmu berkaitan kaedah umum penentuan hukum syarak secara amali melalui dalil-dalil yang terperinci adalah maksud ilmu al-fiqh atau ilmu usul fiqh. Dia akan bagi dua pilihan jawapan, pilih salah satu gariskan saja. Jawapan contohnya yang betul ilmu usul fiqh ha, macam tu je eh. Okay. Uh, contoh yang ketiga lengkapkan rajah berikut berkaitan sejarah perkembangan ilmu usul dia akan bagi rajah uh, adalah x kalau x tu biasa itulah dia tanya kan. Uh, jadi x dalam rajah di atas ialah tet, apa benda? Jadi contoh jawapannya zaman tabi'in tabi'in. Jadi yang inilah Kim, kalau apa tak tahu uh, kalau tahu boleh jawab tak? Kalau tahu bolehlah jawab kan. Yeah, kalau tak tahu mm -mm. tak boleh jawab. Jadi kena kuasai fakta ya. Okey. Lengkapkan pernyataan berikut ilmu berkaitan kaedah umum penentuan hukum syarak secara amali melalui dalil-dalil yang terperinci adalah maksud bagi apa? Jawapan contoh ilmu usul fiqh. Ha, jadi ini ni nampak je soalannya bentuk soalannya anak, anak apa anak murid semua macam senang. Ya. Ya bentuk soalan senang. Tetapi Ah, nak bagi jawapan tu itulah dia punya cabaran ya? ya. betul. Jadi, oh tak habis lagi soalan contoh dia. Nyatakan betul atau <tuh> salah. Ah, golongan kanak-kanak yang belum balik perlu meminta izin setiap waktu. Betul ke salah ini? Jawapannya salah. Antet salah ya. ya? Okey, jadi di sini ustazah berilah sedikit tip ya dan persediaan untuk menjawab objektif pelbagai bentuk. Ada tiga yang utama. Iaitu pertama calon-calon SPM kena memahami tajuk dan konsep pembelajaran ya supaya dapat memberikan supaya uh, dapat uh, mengingat mengingat fakta ya mengingat fakta pembelajaran lepas kita dah faham boleh tajamkan kemahiran menghafal fakta tadi dan yang ketiga kena buat banyak latihan penguasaan fakta mengikut topik dan bidang jadi cara nak faham tajuk tadi macam mana boleh fokus kepada topik yang belum dikuasai, boleh belajar secara berpasangan atau berkumpulan dan boleh ajar rakan hmm, supaya lebih betul. faham. Ya, untuk tajamkan kemahiran hafal fakta boleh buat peta minda, boleh hafal kamus istilah, boleh bina akronim untuk rukun syarat dan lain-lain supaya lebih hafal. Kemudian cara buat latihannya, boleh buat latihan berformat SPM macam tadi, hmm. ya objektif bagi bentuk boleh jawab mana-mana kuis. Walaupun tak format SPM, jawab saja supaya makin dia gam, -gam, gam dalam kepala ni aa, dan tanya jawab antara rakan pun aa, masa-masa main bola, masa-masa makan, tak payah nak bobol kosong, tak payah cakap pasal K-pop ke apa tak payah. <laughs> Tanya ni ha? ha, objektif pelbagai bentuk. Ha? itu saja daripada ustazah untuk dapat skor markah maksimum bahagian A yeah. ya. okay. Banyak okay. yang ustazah kongsikan kepada kita antara yang paling saya ingat ialah jangan lupa pindah dan kahwinkan. Saya buat <laughs> kahwin memang ingat ustazah. Astagfirullah. <laughs> Baiklah okay. kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021. KPM Ha ingat tu murid-murid Ustazah pesan tadi kalau nak bersembang banyakkan sembang tentang pendidikan syariah Islamnya sebab mata pelajaran ni banyak fakta betul kan Ustazah Betul sangat okay. Hakim jadi untuk pembukaan tadi kita dah bicarakan tentang uh, bahagian A betul. kali ni kita nak masuk pula kepada bahagian B betul Ustazah Ya yeah, betul tak sabar nak pecut ni Hakim Okey dah lah hmm. silakan Okey boleh ya Okey bentuk bahagian B sama juga Ustazah akan hmm. uh, terangkan tentang format soalan SPM bidang pembelajaran bentuk soalan SPM dan teknik menjawab seterusnya soalan contoh. Okey, untuk format soalan bahagian B pendidikan syariah Islamia, soalannya bentuk dah lain sikit hakim iaitu subjektif. Ya, kalau SPM luar sana, jadi subjektif ni murid-murid semua dia memang ada dua jenis, ada respon terhad, ada respon terbuka. Respon terhad maksudnya jawapan mesti diambil daripada buku teks. Hmm. Ah, ha, respon terbuka jawapannya boleh diambil daripada buku teks juga boleh diambil daripada sumber yang lain. Ia seperti bacaan bahan, ta bahan ta bacaan tambahan, pengalaman hidup dan sebagainya. Jadi untuk soalan bahagian B ni dia terdiri daripada tiga mak soalan. Ah, ya. ha, kenapa mak soalan? Hakim sebab dia setiap mak soalan ni dia ada anak dan cucu soalan. macam Hakim tadi bab kahwin kan. Ah dia memang memang ada kaitan sangat ya. Dia ada anak soalan, dia ada cucu soalan ya. Jadi setiap soalan ni dia mengandungi markah penuh dia 20 markah. Jadi tiga soalan kesemuanya 60 markah. Kesemua tiga soalan ini wajib dijawab. Ah ya jawab semua soalan. Ah jadi kita tadi ada enam bidang Hakim. Ya. Ah, ada enam bidang dalam pendidikan syariah Islamiah. berapa bidang yang masuk? Tiga soalan je ni kan? Ada tiga hmm. ada tiga mak soalan. Ah, jadi dalam tiga soalan ni kami dimaklumkan untuk setiap satu mak soalan ni dia tidak akan bercampur bidang. Ah yang dia dia tidak akan bercampur bidang jadi menurut pengalaman profesional kami kebiasaannya soalan bidang ayat hukum dan hadis hukum ni dia tidak bercampur bidanglah hmm. sebab dia ini soalan berstruktur yeah. biasanya dibagi apa ayat hukum dan biasanya anak dengan cucu dia tu memanglah akan bertanya tentang ayat, ayat hukum, hukum. saja hadis hukum pun begitu yeah. jadi insyaallah ayat hukum dan hadis hukum ni memang ada di bahagian B dan begitu juga bahagian bidang-bidang yang lain ni insyaAllah memang ada possibility keluar. Ustazah tak beranilah nak kata ini je, ini je, bidang hmm. ini je. Jadi murid-murid semua kena bersedia semua sekali ya untuk soalan bahagian bini. Jadi bentuk soalan yang berkemungkinan keluar. Jadi bahagian B dengan bahagian C ini sebelum Ustazah pergi kepada bentuk soalan ini, bahagian B dengan bahagian C ini oleh sebab dia berkongsi subjektif, sama juga bentuk dia sama. Jadi bentuk soalan dia ini boleh ada di bahagian B, boleh juga berada di bahagian C. Tapi oleh sebab Ustazah dah tekankan tadi ayat hukum dan hadis hukum tu, insya Allah kan masuk bahagian B jadi kita banyak fokus tentang bentuk soalan ayat hukum dah hukum lah ya untuk bahagian B ni. Yang pertama sekali tuntutan hukum berdasarkan ayat Al-Quran sebab menuzul ayat atau surat hadis, tempat hukum, takrif pengertian maksud hukum, nak alasan faktor punca sebab ya. Okey, yang pertama teknik pertama tuntutan hukum berdasarkan ayat atau hadis. Markah untuk tuntutan hukum ini murid-murid semua biasanya dia peruntukkan satu isi dua markah. Jenis item untuk soalan tuntutan hukum ialah respons terhad maksudnya tidak boleh keluar daripada konteks ayat atau konteks hadis yang ditanya pada kertas soalan. Ingat tu, jangan buat mazhab sendiri, tafsir sendiri, berdosa. Ha ya. Jadi teknik dia, ha hakim, okey, teknik jawab dalam bentuk perenggan. Ha, nak jawab dalam bentuk poin boleh tak ustazah? Dia tak apa cantik lah jadinya ya. Okey. memberi jadi cara teknik dia memberikan perintah atau larangan yang khusus. ingat tu. Jadi dia punya teknik tu memang kena khusus kepada ayat atau hadis berkenaan. Dia tak boleh umum. Ya, hakim. Ya, tak boleh umum ya. Mana boleh semua tak boleh umum. Kemudian jawab dalam ayat yang lengkap. Tak boleh. Contoh hukum tu a uh, larang tatu. Ah tak macam tak tak lengkap. Ah oh, ha, ya, tak lengkap. Am okay. Tip. Ha ah, ini saudara nak selokah ni. Ini yang ah. kita tunggu ni. Ah ya. Yeah. Ya yeah, okey. Nak boleh-boleh ambil gambar ya. Okey. Untuk <laughs> hukum kenal pasti kata kunci. Ah pada pada apa? Setiap nas al-Quran dan matan hadis. Ah dalam kita ada lapan ayat hukum, kita ada sembilan hadis hukum dalam dengan syarak Islamia form 4 dan form 5. Ah, jadi kena pasti. Ah, dan terjemahan dia sekali. Ah ya terjemahan dia sekali kena hafal juga. Dan sebaiknya menghafal terjemahan ayat atau hadis yang diberikan supaya dengan menghafal terjemahan ayat atau hadis ni insya-Allah lah ya calon SPM memang dapat jawab bukan setakat tuntutan hukumlah kebanyakan jawapan memang boleh jawab lah. Kebanyakan soalan, kebanyakan soalan memang boleh jawab ya eh? kalau dah hafal ni terjemahan ni ya. Eh? Senaraikan jumlah tuntutan hukum bagi setiap ayat atau hadis. Ayat hukum ada 8 dan hadis hukum ada 9 dan bina. Ah, ha, bina siap-siap. Nota lain ni akim ni. Ah, ya. ha, bina set sikit ayat lengkap bagi setiap ni. Ah, lapan ayat hukum tu walaupun dia lapan ayat hukum ada 16 ayat ya murid-murid semua, hmm. jadi kena buat 16 ayat lengkap untuk hadis hukum tu cukup buat satu hadis hukum satu ayat lengkap ya. Okey. Soalan contoh ha, dia akan bagi firman Allah, dia akan bagi ayat al-Quran, dia dia tanyalah apakah larangan yang terdapat dalam ayat di atas? Okey, jadi jawapan contohnya larangan terdapat dalam ayat di atas mulakan jawapan dengan penyata jawapan memakan bangkai darah dan daging khinzir. Ha, nampak ni. Ha, tak boleh memakan benda-benda yang diharamkan. Ah ha, umum hmm. tak boleh. Ha, dia mesti apa? Bangkai, darah ha, ya. Serta binatang yang disembelih bukan kerana Allah. Ha, ya jadi kena lengkap ya. Okey. Teknik yang kedua, teknik menjawab soalan sebab nuzul ayat atau sebab urut hadis. Ah ha, markah satu jawapan lengkap empat markah. Banyak markah betul. dia ni. Ya, uh, murid-murid semua banyak markah. Jadi kena tengok betul-betul. Satu isi satu markah. Ingat, jadi kena ada berapa markah ni Hakim? Empat markah. Empat isi. Ah, ha, empat isi. Ha, <laughs> empat, markah. empat isi. Kita Hakim nak lah kena itu. ni. Okey, ha, ya. empat isi. Ha, jadi jenis item uh, sebab nuzul ayat ni respons terhad, ha, jawapannya memang ada kat buku teks. Jadi teknik dia kena jawab dalam empat poin. Ingat, empat poin. Cara dengan isinya. Yang pertama letak nama watak. Yeah. Yang kedua dan ingat, nama watak ni mesti tepat. Kalau salah bin memang confirm tak kosong. Apa peristiwa yang berlaku kepada watak ni? Ah, peristiwa mestilah betul juga. Yeah. Salah perkara yang berlaku, tak ada markah juga. Kemudian perkara ketiga nyatakan cerita selanjutnya. Apa yang berlaku? Next. Penutup ceritanya apa? Biasanya penutup cerita sebab menuju atau sebab urut ni aduan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau jawapan Rasulullah Sallallahu atau tindakan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Okay, ha ni Ustazah dah bina. penat semalam ni. Piramid tu uh, Ya, yeah, Ustaz Piramid. Macam zaman Fir'aun dulu. <laughs> Tapi ni berat tu balik. Ha, Ustaz namakan Piramid nozul Wurud. Yeah. Ha, jadi binalah awak punya sebab, nozul dengan sebab Wurud tu. Letak ni, ikut. Siapa kenapa seterusnya reaksi Rasulullah SAW? Hmm. Ah ha, gitu kan? Siapa letak dalam watak sebab nuzul? Kenapa? Kenapa dengan dia? Ah, ha, kan? Seterusnya apa? Kenapa babe? Ah, ha, kan? Lepas tu reaksi, apa reaksi seterusnya ya? Okey, boleh guna sebagai membantu uh, budak-budak semua menjawab soalannya. Ini soalan contohnya dia akan bagi juga ayat, kemudian dia akan tanya sebab nuzul ayat di atas. Ha, lepas tu ini cara contoh menjawabnya, letaklah penyata jawapan sebab nuzul ayat di atas ni. Uh, ada empat poin. Uh, ayat ini diturunkan selepas peristiwa yang melibatkan uh, letak nama watak tadi. Walid bin Okubah. Kemudian beliau telah kenapa? Ah uh, Inilah dia, apa cerita dia tadi. Uh, beliau uh, dilantik menjadi utusan ut Rasulullah SAW untuk memungut zakat daripada Bani Mustola. Kemudian, ah uh, what's next kan? Apa yang seterusnya tadi? Uh, beliau menyangka masa beliau datang ni nak pergi ni, uh, beliau menyangka penduduk Bani Mustola ini ingin menyerang kerana menyambutnya secara ramai-ramai. Lepas tu beliau pun larilah kan terus memberitahu Rasulullah mengenai hal tersebut ya sebenarnya mereka tu tak menyambut jadi ya. apa dia punya isi, uh, isi ayat tadi perlunya tabayyun ya. Ha, ya ini cara teknik menjawab sebab nuzul atau sebab urut hadis okey Teknik yang ketiga istimbat hukum. Ha, daripada ayat hukum dengan hadis hukum ada soalan istimbat hukum. Sama juga macam tadi lebih kurang satu jawapan lengkap empat markah, satu isi satu markah. Jenis item untuk istimbat hukum sama juga respons terhad. Jangan risau benda ni ada dalam buku teks, mesti jawab dalam bentuk point. Isi jawapannya ni empat benda ni, murid-murid kena bagi mengemukakan lafaz sama ada suruhan. Ha, suruhan tu wajib ke, sunat ke atau sunat muakkad. Kalau larangan pula, letak haram ke makruh ke atau makruh tanzih. Hmm. Ha kemudian yang kedua poin kedua letaklah menuliskan makna lafaz suruhan atau larangan tersebut. Letak perkara ketiga menunjukkan arahan lafaz yang terdapat dalam ayat al-Quran atau hadis. Benda keempat nak letak ialah memberikan kesimpulan hukum. Ustazah macam mana nak buat ni ustazah? Ha let lo ni dia tip dia. Ha ni dia penat saya dah buat kuih semalam buat ikut acuan ni hakim saya dah buat acuan ya. ni acuan istimbat nama dia hmm. ya acuan istimbat murid-murid semua boleh pakai acuan istimbat ni untuk design awak punya istimbat hukum guna je macam ni untuk menghafal ya istibah hukum cara ulama istibah hukum letak nombor ayat dan surah atau rumusan hadis dengan berdasarkan lafaz Apalah dia lafaz dalam al-quran at atau hadis yang bermaksud apa terjemahan bahasa melayu dia lafaz ini merupakan apa ha, fiil amar ke kan apa-apalah yang menunjukkan apa ha, mesti meletakkan apa larangan perintah kan oleh itu ulama mesti istinbat hukum ha, mesti meletakkan dan hukum ingat Ah, hukum yang ada pada ayat kedua ni mesti sama dengan hukum yang ada pada ayat yang ketiga atau isi yang keempat ya ingat itu dia punya tips. Ya. Ah, tips lagi ni mahal ni tapi percuma. Salah percuma <laughs> tapi mahal ya okay. ah, ini so soalan contoh bagi sama juga sama bagi ayat uh, jelaskan cara ulama membincangkan hukum ayat 278 surah al-baqarah. Jadi cara jawapnya macam ni letaklah penyata jawapan kemudian empat poin. Ah, ha, berdasarkan lafaz apa? Yang bermaksud apa? Lafaz ini merupakan fi'il amar yang menunjukkan perintah wajib. Ah, ha, oleh itu ulama mesti buat hukum. Nen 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 wajib. Ah, ha, tengok ni, wajib dengan wajib. Sama kan? Ah, ha, kalau tak sama, salah okay. ya. mesti sama. Ingat, mesti sama. Jangan challenge SPM. ya. Okey. Teknik yang seterusnya, ta'rif pengertian maksud. Ini memang famous. ya Soalan ini memang famous. Satu ta'rif lengkap, dua mata. Jenis item ini adalah response terhad. Teknik dia mesti jawab dalam bentuk perenggan. Berikan maksud dari segi istilah. Ya. Istilah murid-murid, hakim. Mm -hmm. Sebab dia mak maksudnya ada dua hakim. Ada bahasa, ada istilah. Mm -hmm. ha, beri dari segi apa, hakim? Istilah. Pandai, hakim. Boleh dapat A+. ya, pakai plus. ya. <laughs> Istilah. Ha, mesti ada semua kata kunci dibuat dalam satu ayat. Ha, semua ustaz. Ya, semua. Macam mana tu? Ha, I let look bagi tip okay. Kenal pasti tajuk yang ditanya pada soalan, kenal pasti semua. Semua, semua, semua murid-murid. Okey, sebaiknya guna ayat buku teks. Mm -hmm. Selamat dunia akhirat ya. Hafal kamus <laughs> istilah, buat latihan pada yang maksud dengan istilah. Ha, soalan contohnya, apakah pengertian niabah haji? Jawapan contoh. Niabah haji ialah, ini senanglah kan, penyata mm. jawapan. Ha, yeah. mengerjakan haji untuk orang lain. Ah, yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia dengan syarat-syarat tertentu. Ada berapa kala ni Hakim? Ada satu, dua, tiga, empat. Tidak ni tiga lah satu. Hakim. Ini tak kira. Ah, kira. tiga, Okey, tiga kan. ada tiga. Ah, ya, <laughs> betul lah tu. Jawapan <laughs> Hakim betul. Empat kala ya. <laughs> ah, tapi ini satu kata kunci. Okey. Dua. Dua kata kunci. Tiga. Tiga kata kunci. Ah, jadi maksudnya sekiranya murid-murid bagi dua je. Ah ha, bagi sampai sini je contoh kan. Ah minta maaf lah dia akan dapat satu markah je. Jadi tolong tolonglah ya buat semua kata kunci. Bagi semua. Semua ya baru dapat markah penuh. Okey. Okey, untuk teknik menjawab soalan hukum dan alasan senang je markah dia. Hukum betul, alasan betul, confirm lah dua markah. Ya. Hukum betul, alasan salah, satu, satu markah. markah. Jelah. Markah hukum je. Hukum salah, alasan betul berapa markah hakim? Oh, kosong markah. Kosong. Sayang. Ha, jadi hukum kena betul. Murid-murid hukum kena betul. Ha, alasan betul ni minta maaflah. Dia tak padang, tak ya, pandang. <laughs> tak pandang. Dia hukum kena betul baru dapat markah, ya. Kalau hukum salah, alasan salah, tak payahlah Ustazah bagi tahu ya. Semua dah tahu dia punya markah berapa. Confirm lah kosong kan? Okey, jenis item respon terhad. Teknik dia jawab dalam bentuk poin atau jadual. Dua-dua jenis boleh. Kenal pasti, teknik dia kenal pasti permasalahan permasalahan situasi yang diberikan. Nyatakan hukum ni dia ada dua jenis hukum je murid-murid semua. Ada hukum lima, ada hukum dua. Jangan bagi hukum lima atau hukum dua ya. Hukum lima ni maksudnya sama ada wajib, sunat, harus, makruh atau haram. Ah, ha, kalau jenis hukum dua ni letak sah atau tidak sah, letak dua jenis ni je. Ingat Hakim, yeah. dua ni. Jangan letak boleh, tak boleh, semua tak boleh. Ya? Dua ni je. Ah dua ni je. Okay. Kemudian jelaskan alasan sebab yang menjadikan hukum tersebut berlaku. Okey, Tipsnya. Okey Ustazah. Aa. Fuh, banyak tips okay. yang telah dikongsikan Ustazah. Nak tahu lagi? Boleh? Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2021 Pecutan. KPM. Rugi, rugi, rugi. Serius rugi bagi mereka yang tak tonton sukses SPM 2021 pecutan ini sebab banyak tips yang telah Ustazah kongsikan. Dan sekarang kita nak dengarkan pula tips untuk bahagian C. Silakan Ustazah. Okey, terima kasih Hakim. Okey, kita pecut pergi bagian C murid-murid semua. Sama juga inilah dia benda yang ustazah nak share dengan awak semua. Bacalah sendiri ya. Okey. <laughs> Okey, format soalan bagian C, uh, dia sama juga sejenis item dia atau soalan dia subjektif respon terhad dan respon terbuka. Dan yang ini tadi bagian B tiga soalan. Mak soalan ini ada dua mak soalan. Uh, bersama anak dan cucu dia uh, ya yeah, tapi dia 20 markah aja. Hmm. Maksudnya apa? Maksudnya kena jawab satu soalan sahaja. Faham? Ah ha, jadi biasanya kan, Hakim, okay, orang uh, apa murid tanya tau. Dia kalau kami nak jawab dua-dua, ah lagak Faham. orang ni. <laughs> lagak ni. Tapi tak apa. Kami akan layan lagak anak-anak semua ya, murid-murid semua boleh. Kalau cukup masa jawablah. Ah ha, hmm. ya, jangan risau. Jawablah. Kalau ada tiga, jawab semua. <laughs> ya, nak cakap tu ya. Ah jadi those, uh, satu soalan tu those, uh, Soalan soalan 4 20 markah soalan 5 20 markah ah ya. Ha, ya jadi boleh uh, dia suruh jawab satu je wajib uh, nak jawab dua-dua pun boleh tak ada masalah ya okey ah uh, jadi bidang pembelajaran bahagian C ni ah uh, dah berkurang ni hakim Ah uh -huh, tadi dah jadi 4 je jadi sekarang ni uh, jadi 6 jadi 4 ah ya. Ha, ya sebab ah ha, lupa pula ustazah nak cakap eh ah ha, lupa pula saya nak cakap jadi untuk satu step satu soalan ni satu mak soalan tu bidang dia bercampur-campur Hmm. Ah, ha, ya murid-murid semua, soalan 4 dan soalan 5 ni soalan dia bercampur-campur bidang. Bukannya sampai you all tak faham, pening, bukan tu. Ah ha, maksudnya bercampur-campur bidang. Ah ha, jadi insya-Allah ayat InsyaAllah ya, insyaAllah <laughs> ayat, uh, ayat hukum dengan hadis hukum mungkin kemungkinan besar berdasarkan pendapat profesional ini. Kemungkinan uh. besar tak masuklah dalam bagian C. Ya. jadi kita bolehlah pandang-pandang sebelah mata saja untuk bagian C ini. <laughs> Usul Fik, Alf, uh, untuk bagian C ini. Jadi yang empat, empat bidang terakhir itu saja kita fokus. Ya. Okay. Uh, jadi Ustazah uh, nak kongsikan lima uh, teknik menjawab untuk bagian uh, C. Okay, kita tengok perbezaan dan perbandingan. Uh, ini teknik dia sama saja. Ha, apa apa dia punya beza soalan ni? Ha, nanti nanti sabo eh. okay. ya. Markah satu isi satu markah. Yeah. Du, kalau dia apa soalan tu peruntukan dua markah, maksudnya dia nak dua perkara, dua perbezaan atau dua perbandingan. Kalau dia letak empat markah, dia nak empat perbezaan lah atau empat perbandingan ya. Tapi kena match. Benda A dengan benda B kena match. Kalau tak sama aspek dia, salah satu tak tepat kosong markah. Contoh oh, panjang dengan besar. Ha, kan? Uh, A panjang, B besar. Dua-dua tak dapat markah, kosong. Ha, faham, Hakim? Faham. Ya, jadi panjang sepatutnya apa? Panjang. Eh, uh, uh, panjang. <laughs> <laughs> eh, panjang pendek. Bisa, oh, Kan? Nah, yeah. panjang pendek. Ha, faham. gitu, ya. Okay, jenis item respon terhad. Ya, ha, jadi dia biasanya fakta lah, ya, fakta teknik jawab dalam bentuk jadual ataupun kotak. Ah ha, kalau tak faham jadual kotak. Kalau hmm. tak faham juga ya Allah Tuhanku, okey. Uh, perbezaan untuk perbandingan ni mestilah sama aspek uh, dalam satu baris yang sama. Hmm? Tolonglah ustazah dah buat secara langsung dah ayat dia tu ya. Okay. Satu perbezaan untuk perbandingan ni sekurang-kurangnya tiga patah perkataan. Maksudnya dalam satu kotak tu murid-murid semua ah janganlah letak ada tiada atau tolonglah bagilah sekurang-kurangnya tiga patah perkataan bagilah nampak apa ustaz-ustazah tu faham apa yang awak nak bezakan di situ ya okey tips ah untuk soalan jenis perbezaan tu mendingan buat tiga kolom ah tiga kenapa supaya dalam jadual tadi tu buat tiga kolom kolom tu ke mana yang panjang ni ah ya tiga agar dapat mengenal pasti aspek yang dibezakan. Ah, ha, ni tak wajib, tak wajib hakim, tapi sebenarnya aspek ni dia membantu murid-murid semua dapat memberikan aspek yang sama dalam perbezaan tadi ya. Ah, ha, kemudian maksud ah ha, ini maksud ni boleh dijadikan bahan perbezaan atau perbandingan. Ah, ha, maksud korban apa? Maksud akikah apa? Ah, ha, boleh jadikan bahan sebagai bahan perbezaan ya. Ada dan tiada pada sesuatu perkara pun boleh dijadikan perbezaan. Contoh. Haji ada wukuf, umrah tiada wukuf. Ha hmm. boleh gitu ya. Okey dan perbandingan pula, Ah ha, inilah beza dia. Kalau perbezaan perbezaan soalan perbezaan mesti semuanya berbeza. Panjang, pendek, tinggi, rendah. Tapi kalau soalan perbandingan, kemungkinan dia boleh ada persamaan. Satu tinggi, satu rendah, tapi kedua-duanya baik hati. Ah gitu ha, ya. Ha. Soalan contoh, jelaskan dua perbezaan antara kurban dengan akikah. Okey, buat pernyataan jawapan. Ah ni, tengok ni. Kotak ustazah ada tiga kolom. Ah, ya. Jadi maksud boleh dijadikan bahan perbezaan. Begitu juga uh, yang kedua pemberian daging lah ah, begini. Hmm. Tengok ni ya. Jadi maksud biasanya maksud mesti panjang layak dia ya. Ah, diberikan dalam keadaan mentah, so, nak dimasak manis dan dibuat jamuan. Jadi mesti ayat ni lengkap. Janganlah uh, pemberian daging mentah, uh, akikah. Masa, ana dah tahu macam tu kan. Nanti Kalau kurang tiga patah patah. Kalau perakan. ustazah buat tak faham jelah kan. <laughs> ha, ya okey. Teknik macam soalan hikmah. Maksud hikmah ni maksudnya ialah kebaikan yang diperoleh kesan daripada melakukan sesuatu perkara. Kita buat perkara baik, satu perkara kebaikan, kita dapat pula kebaikan yang lain, kesan daripada perkara itu. Itu hikmah ya. Eh? Markah satu isi dua markah. Jadi kalau satu isi dua markah ni biasanya markah pertama adalah markah isi, markah kedua adalah markah huraian. Jenis item untuk hikmah ni dia adalah respons terbuka. Teknik dia mesti jawab dalam bentuk point. Tulis untuk hikmah ni ingat murid-murid, tulis dalam bentuk ayat positif sahaja. Ya. Dia ayat negatif tu yang mana? Yang benda-benda buruk. Ha, oh, dia murkai Allah, menjejaskan maruah menimbulkan fitnah ha yang tak baiklah ha, kan jadi yang dia tak boleh hikmah ni benar-benar baik je menimbulkan kasih sayang ah ha, sweet sweet ah ha, gitu ya ket okay, gunakan perkataan berimbuhan men ha, jadi hikmah ni biasakan mulakan jawapan murid-murid semua dengan imbuhan uh, perkataan berimbuhan men me apa men tu bolehlah me meng, uh, men mem ah ha, semua itulah. Ya? Ha, dan kemudian dah siap tu isi Aa, mulakan huraian dengan salah satu aksu. Aksu ni apa? A eh, agar, k kerana, eh supaya atau u uh, untuk ya. Okey, tips untuk so uh, menjawab soalan hikmah berikan kebaikan yang khusus. Tengok apa soalan dia, cari kata kunci. Ah bagi hikmah yang khusus sebab kebaikan ni banyak kan? Banyak kebaikan. Jadi kena cari yang khusus barulah boleh dapat markah, ya. Masukkan kata kunci. Ah khusus tu maksudnya kata kunci lah. Dan boleh mulakan jawapan dengan aa, letak selain daripada me tadi, letak dapat. Ah ha, letak dapat supaya uh, terus direct bagi apa arahan kat otak oh kita buat ni dapat apa ha supaya dapatlah mengeluarkan jawapan hikmah tadi ya, dia tak adalah ya. jadi benda lain ya okey soalan contoh untuk hikmah terangkan dua hikmah perkahwinan menurut syarak ah ha, ya takdilah nanti dua hikmah perkahwinan dapat melaksanakan jamuan apa kendur kahwin ah tak adalah macam tu kan hmm. ah dia tak dia tak, tak logik macam tu ya okey dua hikmah perkahwinan menurut syarak ialah ah, dapat memenuhi tuntutan fitrah jadi ingat tengok dia tak dapat kat depan kemudian me me ah begitu, ya kemudian letak salah satu aksu ni agar ini boleh pilih kerana, kerana. Ah, kemudian huraikan macam biasa. Jadi huraian ni, huraian yang paling bagus adalah huraian yang paling tepat dengan isi tapi huraian mana-mana yang penting sesuai baik boleh diterima ya, ya? okey teknik untuk jawab soalan teknik seterusnya adalah hujah atau pendapat ya markah untuk soalan hujah atau pendapat biasa orang pening ya calon SPM biasa pening hakim Uh, nak jawab hujan ni, Saza. Kalau hujan ni, benda apa, Saza? Ya Allah, Saza. Tolonglah, Saza, kan? Uh, hujan atau pendapat ni, uh, tengok dulu markah dia. Let low, ya. Okay, satu isi, dua markah. Biasa kalau dua markah, satu markah isi atau markah huraian. Jenis item untuk hujan atau pendapat dan respon terbuka. Tak mesti ikut buku teks. Teknik dia mesti jawab dalam bentuk poin. Uh, jadi ingat, ini dia, murid-murid semua. Kalau uh, soalan tanya hujan atau pendapat, murid-murid uh, semua boleh bagi salah satu daripada tiga perkara ni sebagai jawapan. Boleh bagi konsep boleh bagi cara boleh bagi kesan. Ah ha, jadi dia tak dia tak ada satu formula khas. Kena hmm. tengok soalan. Ah ha, jangan malas baca. Baca soalan dengan teliti. Ustazah dah bagi tu ni tips ah ha, ya. Pilih salah satu daripada tiga benda ni dan selepas dah habis bagi salah satu ni konsep atau syarat atau kesan mulakan huraian dengan salah satu daripada aksu tadi ya. Okey. So tips untuk hujah atau pendapat ustazah bagi untuk konsep ni kalau jawab murid-murid uh, pilih uh, soalan tu minta konsep konsep ni kena ada fakta khusus ah ha, konsep tu biasa dia pasal dalil mm -hmm. uh, pasal apa isu-isu yeah, uh, akidah okay. uh, isu ibadah mm -hmm. ha, biasa dia tanya pasal uh, yeah. itu ya ha, itu kena konsep ha, cara ha, kalau cara ni biasa akhlak mm -hmm. ha, ya uh, macam cara macam aplikasi ya Ha, kalau cara pula, mesti bertulis dalam bentuk kata kerja atau perbuatan. Ha, cari perkataan imbuhan men atau ber untuk kesan. Ah ha, kesan ni dia punya ni kalau isu positif bagi juga kesan positif, kalau isu negatif bagilah kesan negatif. Ya itu ustazah punya tips. Nah, jadi soalan contoh untuk ujar pendapat, ha, dia bagi uh, isu misalkan tekan memelihara dan mendidik anak ada tanggungjawab suami isteri. Ini isu ibadah kan. Berdasarkan pernyataan di atas terangkan dua hujah bagi menyokong pernyataan di atas. Ha, jadi kalau isu ibadah ni biasa dia minta konsep. Ha, jadi bagi penyata jawapan ha, jawab dalam bentuk poin ibu bapa wajib mendidik anak mereka dengan ajaran Islam ah ha, ya ajaran Islam agar sama juga letak aksu tak aksu ada ha, letak huraian tapi itulah uh, dia ni uh, dia anak-anak maksudnya kalau untuk hujan pendapat ni anak kena isi lah hmm. kena ada konten ha, ya sebab kalau tak, nanti tak apa-apa dia tulis <laughs> tu kan ha ya jadi ialah SPM sukses kan ah ha, sukses jadi uh, kena kuasai ha, yeah. kena kuasai ya yeah? okey teknik seterusnya aplikasi kaedah usul fiq dalam dalil Ini famous soalan ni ya dalam pendidikan Islamia ya? satu isi dua markah jenis item respon terhad jawab dalam bentuk perenggan cari kalimah ha, cara kalau jumpa soalan ni pertama perkara pertama tindakan pertama kena cari kalimah yang mengandungi kaedah usul fiq yang ditanya dalam soalan mm -hmm. ditanya apa-apalah ditanya pasal uh, hukum moda'i ke kan ha, kena cari kalimah tu dulu kemudian huraikan Huraikan kaedah usul fiqh tersebut berdasarkan kalimah. jadi boleh guna teknik ni ustaz bagi. Boleh guna letak dulu kaedahnya, kemudian keterangan kaedah tersebut. So kena kuasai jugaklah sebab dia fakta ya? ya. jadi dia mesti kuasai konsep. Tak ada cara lain. Murid-murid semua kena kuasai konsep. Hmm. Tak ada cara lain dan banyakkan latihan supaya murid-murid semua uh, boleh menjawab dengan lancar ya. Okey. Jadi soalan contoh dia, dia akan bagi dalil, kemudian dia akan tanya. Jelaskan hukum muta'i yang terdapat dalam nas di atas kalau tak tahu. Jawapannya memang menangislah, tidak berlagu. ya. ini contoh jawapannya. Letaklah penyata jawapan. ah jadi, contoh, saya cadangkan teknik dia, letak hukum wadi ini apa. Contoh ini sebab. lepas keterangannya, dalam ayat tadi tentang mencuri, hukum mencuri, hukum hudud untuk mencuri potong tangan. Ya. Jadi mencuri menjadi sebab tangan seseorang dipotong. Jika tidak mencuri, maka dia adalah hukuman potong tangan berlaku. Ah, ha, gitu, ya. Okey, jadi teknik menjawab soalan seterusnya adalah kajian kes bidang kuasa mahkamah, markah satu izah e, satu markah, jenis item dia respon terhad. Teknik dia kena jawab dalam bentuk pun atau kotak, mana-mana pun boleh. Jadi untuk soalan bidang kuasa mahkamah ini, murid-murid calon-calon SPM kena kuasai Uh, tiga benda ya isu kes kalau dia tanya isu kes jawab jenis bidang kuasa mahkamah kalau dia bagi jumlah RM kes dia nak tanya jenis mahkamah kalau dia kata pasal semakan dan rayuan bagilah jawapan mahkamah rayuan hmm. jawab dalam bentuk jadual atau kotak ah ha, ni tip dia kalau mesti kuasa struktur bidang kuasa mesti ada dua je jenayah mal bidang kuasa bahagian mahkamah macam mana, dan banyakkan latihan kajian kes. Okey, Ustazah. Macam mana murid-murid rasa -murid? tenang tak nak jawab pendidikan syariah Islamnya? Nak lagi tenang? Teruskan menonton Sukses SPM 2021 Pecutan. VKPM Tenang juga rasa bila dengar tips daripada Ustazah kan? Dan sekarang kita nak tahu pula bagaimana Ustazah nak jawab soalan kebat. Okey terima kasih Hakim. Okey keyboard PSI ni memang hebat sangat Hakim. Ya. Okey, jadi mari kita tengok inilah dia yang kita akan lihat kaji. Ha yeah. tu dia ya dalam keyboard PSI. Okey, kita tengok dulu keyboard PSI ni menurut semua ada tiga jenis. Ya. Hmm. eh tiga ustaz dua je. Ha tengok ni ada tiga. Ha ya dia ada dua jenis. Yang mak dia ada dua jenis. Analitik dan holistik. Analitik ni ah yang jenis analitik ni ialah satu isi dua markah maksudnya dia jenis analitik. Ah, ha, kenapa analitik ni? Sebab satu isi tu uh, sebab dua markah ni satu markah tu uh, untuk isi, satu markah lagi untuk huraian. Ah, ha, hmm. dia dikata analitik, ya. Ah, uh, yang holistik ni, ah uh, maksud holistik ni kita uh, apa kita baca Oh, jawapan tu secara keseluruhan. Ah, kita baca jawapan anak murid semua secara keseluruhan baru kita akan boleh nilai ya. Sebab itulah kita namakan dia jenis holistik. Jadi untuk kebah holistik ni dia ada dua jenis, ada yang empat markah, ada yang enam markah. Jadi kalau soalan tu diminta satu isi jawapan je, tapi dia bagi empat markah, dia jenis holistik empat markah. Kalau dia minta satu isi jawapan je dan dia tawarkan enam markah, maksudnya dia jenis holistik enam markah. Kenapa Ustazah bahagikan macam ni? Sebab teknik menjawab dia berbeza hakim. Hmm. Ha, ya? Jadi jangan pening Ustazah pisau satu. -satu. Okey, jadi cara sebelum murid-murid semua jawab soalan kebat, kenapa dulu hakim? Kita kena kenal pasti dulu soalan, soalan kebat, PSI. Jadi senang je dia punya ciri-ciri. ada stimulus soalan. Ada stimulus. Stimulus tu apa? ada bahan rangsangan. Sebelum dia bagi soalan, ada benda dulu dia bagi untuk dia kaitkan dengan soalan tadi. Itulah dia soalan kebat PSI. Jadi, stimulus tu tadi boleh berbentuk gambar, jadual, kata-kata hikmah, petikan akhbar, Al-Quran, hadis, apa-apa jelah Ya, untuk jadikan bahan rangsangan minda. Itulah dia soalan kebat. Okay, kita pergi kepada teknik menjawab soalan kebat analitik. Jadi, markah dia ingat tadi, saya kata satu isi dua markah. Jadi dua markah tu ialah satu markah isi dan satu markah huraian jenis item kebat mesti respon terbuka jawab mesti dalam bentuk poin. Jadi cara untuk jawab soalan kebat ini semua kebat analitik ke kebat holistik ke ini cara dia. Mesti baca dan teliti keseluruhan maklumat macam semua je penting kan? Haah, keseluruhan maklumat. Ah ha, sebabkan tak ada tak ada yang tak penting kat situ. Ah, semua penting. Sampai nokta-nokta tadi -nokta pun penting, ya. Sebab ada hint dia bagi kat situ, ya. Sebab itulah hebat namanya hakim. Ah, sebab murid-murid uh, semua kena keluarkan apa benda dia nak cakap kat situ, ya. Okey, dan kenal pasti tajuk atau persoalan utama dalam stimulus tadi, merangka jawapan mengikut kehendak soalan. Sebab itulah tadi kena fikir betul-betul kan. Nama pun aras tinggi kan. Aa, kena fikir tinggi-tinggilah, ya. Ah, tak payah naik uh, naik uh, apa atas meja tak payah. Ah, lepas tu dah dapat isi jawapan tadi, mulakan huraian dengan salah satu daripada aku. Soalan contoh kebat analitik. Ah dia bagi bahan rangsangan ni. Ah ini, ini nama dia stimulus. Kan? soalan dia kat bawah. Ini bukan soalan ya? Atas ni bukan soalan. Ini stimulus. Ah soalan dia kat bawah. Jadi berdasarkan pernyataan di atas, huraikan tiga. Ah biasanya kita nak tahu dia analitik ke holistik? biasanya kebat ni KPI PSI ni yang analitik dia akan minta lebih daripada satu. Ya. Yeah. Yeah. Tiga langkah untuk mendidik isteri yang nusyus menurut pandangan Islam. Jadi cara menjawabnya macam biasalah macam soalan respon terbuka yang lain. Bagi penyata jawapan, bagi isi, bagi aksu, bagi furayat. Teneng, betul semua. Dapat markah penuh kan? Okey. Okey, kita pergi teknik menjawab soalan kebah holistik empat markah. Jadi yeah. empat markah tu untuk apa empat markah tu? Satu isi empat markah. Jadi empat markah Tuh, satu markah untuk isi atau fakta, satu markah untuk huraian, satu markah tu untuk huraian lengkap. Huraian lengkap ni boleh berbentuk dalil atau hujah atau fakta. Ah, satu markah lagi untuk kesimpulan. Banyaknya markah dia ustaz. Iyalah nama pun kebat kalau sikit tak adalah kebat kan. Ah, teknik dia kena jawab dalam bentuk perenggan. Jangan poin, jangan jangan jangan. Jawab dalam empat ayat supaya senang. Ah, ayat satu ayat isi, ayat 2 ayat huraian, ayat 3 ayat huraian lengkap. Ah, ha, ini lagi yang boleh huraian lengkap ni dalil atau hujah atau fakta, ayat 4 ayat kesimpulan. Okey, ini cara teknik menjawab kebat holistik enam markah. Ah, ha, satu isi enam markah, apa benda enam markah tu? Ah, inilah dia. Satu markah untuk isi atau fakta, satu markah untuk huraian, satu markah untuk huraian lengkap iaitu dalil hujah atau fakta. Sama juga macam tadi Ustazah. Ha, ah, iyalah sama yang tadi. Inilah inflat ni ha satu markah lepas dah bagi huraian lengkap tu bagi pula keterangan huraian lengkapnya tambah ayat dia ah ha, jangan dah letak noktah tambah lagi ha, kemudian satu markah lagi kesimpulan ringkas ha, tadi kesimpulan je kan ah ha, ini ini ada lagi kesimpulan ringkas kesimpulan lengkap oh dua kesimpulan eh ya dia ada jenis-jenis jenis kat situ maksudnya ayat kesimpulan calon-calon semua kenalah lebih panjang daripada biasa ya. Hmm. Ha, ha gitu ya. Okey, teknik dia mesti ada untuk perenggan juga. Ah ha, mesti mengandungi enam unsur. Ingat ada enam unsur tapi tak semestinya nama ayat. Ya. Yeah. Ya, tak semestinya nama ayat, boleh empat ayat, boleh-boleh. Tak ada masalah tapi mesti ada enam unsur. Ada unsur satu, uh, unsur satu isi atau fakta, unsur dua huraian, unsur tiga huraian lengkap, unsur empat keterangan huraian lengkap, unsur lima kesimpulan ringkas, unsur enam kesimpulan lengkap. Ha, jadi maksudnya yang ini boleh satu ayat, ini boleh satu ayat yang lain. Boleh, tak ada masalah. Nak buat ayat lain-lain? Sebenarnya boleh juga, tapi ucapannya sangatlah pula kan? Ha, dia boleh je digabungkan ya. Okey. Ha, jadi, perkara, perkara yang boleh dijadikan dalil. Ha, ini dia perkara-perkara yang boleh dijadikan dalil. Ha, jadi, budak-budak baca sendirilah ya. Okey. Saya Satu nak memecut dah ni. Ha, cara membuat kesimpulan atau rumusan dalam tiabat Yang pertama, mesti relevan dengan isi dan huraian. Ingat ni. Jangan. Jangan. Jangan tulis kembali isi atau hurai stimulus soalan. Sebab apa? Membazir dakwat je. Tak dapat markah. Ha, tak payah. Ha, menjelaskan tentang cadangan baru anda terhadap isu atau soalan atau isi bentuk ayat pengajaran aplikasi seperti kita hendaklah atau kita mestilah guna untuk ayat kesimpulan dan gunakan kata maksud untuk melengkapkan kesimpulan ya banyak panjang kali kesimpulan anak-anak semua okey soalan contoh ha, ini soalan contoh ke boleh tempat markah ada stimulus ada soalannya bagaimanakah persediaan yang perlu anda lakukan supaya umat Islam masa kini sentiasa mendapat uh, mendepani dalam bidang tersebut ha, kan ni ingat tengok ha, dia Uh, satu dua tiga empat. Ha, jadi ini uh, dapat markah isi, markah huraian markah huraian lengkap, markah kesimpulan. Ha, tengok ni ini contoh soalan contoh kebat holistik enam markah. Ada bahan stimulus, ada soalan. Uh, ada soalannya. Ini contoh jawapan. Ha, tengok ni ya. Uh, hukuman itu sendiri bertujuan untuk mendidik dan memulihkan pesalah. Uh, itu isi atau fakta. Kerana orang yang dikenakan hukuman kemudian dimaafkan, huraian. Tambah saja terus, akan timbul keinsafan dalam diri dan memperbaiki diri. Dah jadi huraian lengkap. Sebagaimana si orang zaman saya dina, ah, bagilah keterangan huraian lengkapnya. Ya. Kemudian ah, kesimpulan ringkasnya, oleh itu kuasa pengampunan dapat melembutkan hati pelaku. Ah, tambahlah aksu, tiba-tiba dia jadi lengkap tidak mengulangi perbuatan, perbuatan tersebut. Begitulah dia ya. Uh, secara a uh, lajunya ya kita untuk kebah okay, inilah dia sedikit rumusan daripada Ustazah untuk uh, sukses SPM 2021 pecutan pendidikan syariah Islamia uh, menguasai kandungan. Ini sangat penting ya kandungan-kandungan sebab apa? Awak menjawab soalan, memberi esei memang perlu kandungan. Kalau tak awak tak boleh jawab soalan. Itu je Ustazah. Okey, terima kasih kepada Ustazah sudi berkongsi dengan kita dan kepada anda saya doakan semoga berjaya dengan cemerlang dalam mata pelajaran pendidikan syariah Islamnya. Akhir kata, senyum nampak gigi, rezeki, ajumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.